Madusali asro. Madusali magriba. Madusali. Madusali isaa. Madusali isaa. Subuh usali. Subuh. Lalu lagi madusali. Madusali. Usali. Duhro. Lagi madusali lagi. Madusali. Lagi, Tusalli. Isa. Duhro. Duhro. Ayo, tanda. Ma. Ma, tusalli. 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 As. As. Yes. Tanda, ma. Magriba. Usalli. Tusalli. Magriba. Magriba. Yes. Ma. Ma, tusalli. Pakai U. Usalli. Usalli. Isa. Isa'a. Ya, betul sekali. Ya. Sholat, apa sahabatnya sholat? Yusalli. Saya sholat. Yusalli. Kamu sholat. Yusalli. Eh, mbak, sekali lagi sama-sama. Di mana kamu sholat? Ah, sekarang Yusalli. Apa? Kamu, ah, ma, Yusalli. Ma, Yusalli. Saya sholat subuh. Yusalli, coba. Ma, Yusalli. Ma, Yusalli. Yusalli, zuhro. Lagi. Ma, Yusalli. Yusalli, ashro. Ma, Yusalli. Yusalli, maghriba. Terus ma. Ma, Yusalli. Yusalli. Sekarang di mana kamu sholat subuh? Aina? Aina. Kamu? Aina. Aina. Kamu kok kamu pakai tak? Aina? Aina. Tusalli. Subha. Subha. Lagi aina. Tusalli. Subha. Lagi. Aina. Tusalli. Subha. Lagi. Aina. Tusalli. Subha. Azam. Aina yusalli. Kamu, kamu. Aina tusalli subha. Ayo, Arman. Aina tusalli subha. Asaka. Aina tusalli. Tusalli subha. Ayo, Arman. Aina tusalli subha. Sama-sama, Aina. Aina tusalli subha. Ayo, Iim. Aina tusalli zuhra. Ayo, lagi. Aina. Aina tusalli. Aina tusalli. Ayo, terus sama-sama saya sholat subuh di masjid. Usalli. Usalli. Subha. Subha. Bil. Bil masjid. Ya, sekali lagi. Di mana kamu sholat subuh? Aina. Usalli. Subha. Jawab. Usalli. Subha. Bil. Bil masjid. Azam. Di mana kamu sholat subuh? Aina. Aina. Usalli. Subha. Jawab. Usalli. Usalli subha fil masjid. Ayo Roman, aina. Aina tusalli subha. Jawab. Usalli. Ayo. Usalli fil. Usalli subha. Usalli subha fil masjid. Ayo Arsaka, aina tusalli subha. Aina tusalli subha. Usalli subha. Usalli subha. Fil. Fil. Mas. Mas. Didi. Didi. Ayo Arsaka, aina. Aina. Tusalli. Tusalli. Subha. Lihat ke sini lah. Ayo, Aina. Aina. Tusalli. Subha. Subha. Lagi. Aina. Tusalli. Subha. Terus jawab. Tusalli. Tusalli. Subha. Kamu satu di depan sih ya, kedengaran. Fil. Mas. Masjid. Atena. Nah, terus. Masih atena, no, kedengaran. Ayo, sekarang. Azan, tanya ke Roman. Di mana kamu sholat subuh? Aina. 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 Tusalli. Aina. Tusalli. Subha. Usalli subha fil masjid. Terus jadi Roman tanya. Saya mantan di pos. Aina usalli subha. Usalli. Usalli subha. Subha fil masjid. Sekali lagi azan tanya Aina. Aina usalli subha. Usalli subha fil masjid. Roman. Aina tusalli subha. Subha
usalli subaha fil masjidi. Ayo, Asaka. Di mana kamu salat subuh? Aina. Aina. Tusalli. Tusalli. Subaha. Yes, ada. Oh my God, anu sil. Terus usalli subaha. Usalli. Fil masjidi. Terus ditanya Aina. Aina. Tusalli. Tusalli. Subaha. Yes, Asaka jawab usalli. Usalli. Subaha. Subaha. Bil masjidi. Masjid. Kalau kamu sholat apa itu kemarin tadi apa? Kamu sholat apa? Ma? Ma. Tusalli. Tusalli. Lagi apa? Kamu sholat apa? Ma? Ma tusalli. Lagi? Ma tusalli. Sama-sama ma? Ma tusalli. Terus saya sholat subuh. Usalli. Usalli. Sekali lagi. Kamu sholat apa? Ma? Ma tusalli. Jawab. Usalli subuh. Terus pertanyaan dilanjutkan. Di mana kamu sholat subuh? Aina. Aina. Usalli subuh. Jawab. Usalli subuh. Di masjid. Azam. Ya, azam. Kamu sholat apa? Ma. Ma. Kamu. Ma. Usalli. Jawab. Usalli. Usalli subuh. Di mana kamu sholat subuh? Aina. Usalli subuh. Subuh. Jawab. Usalli subaha fil masjid. Ya Roman, kamu sholat apa? Ma tusalli. Jawab. Usalli subaha. Terus di mana kamu sholat subuh? Ma. Di mana? Aina tusalli subaha. Jawab. Usalli subaha fil masjid. Arsaka, lagi ayo main YouTube-an. Kamu sholat apa, Ma? Usalli. Jawab, saya sholat subuh. Usalli. Subuh. Di mana kamu sholat subuh? Aina. Aina. Usalli. Subuh. Subuh. Jawab, usalli. Usalli. Subuh. Subuh. Mas. Titi. Ayo wadah. Mamun ada. Di mana? Kamu sholat apa, Ma? Usalli. Jawab. Subuh. Ma tusalli. Ma tusalli. Jawab. Usalli. Usalli. Subuh. Subuh. Terus di mana kamu sholat subuh? Aina. Aina. Tu. Usalli. Subuh. Subuh. Jawab. Usalli. Subuh. Fil. Masjid. Azam tanya ke Roman. Kamu sholat apa? Ma. Ma tusalli. Usalli fil usalli subaha fil masjid. Ulangi lagi. Ma tusalli. Ma tusalli. Usalli. Usalli subaha. Terus di mana? Aina. Tusan. Tusalli subaha. Usalli subaha fil masjid. Terus kan di sana. Apa? Kamu salat apa, Ma? Ma tusalli. Jawab. Usalli subaha. Terus di mana? Aina tusalli subaha. Usalli subaha fil masjid. Ayo kan. Lagi main, ye. Yeah. Ayo. Kamu sholat apa, Ma? Tusalli. Tusalli. Pantai. Saya sholat subuh. Usalli. Usalli. Subaha. Subaha. Di mana kamu sholat subuh, Aina? Aina. Usalli. Usalli. Subaha. Masih dituntun terus sapu. Usalli. Jawab. Saya salat subuh. Usalli. Di mana kamu salat subuh? Aina. Usalli. Subuh. Jawab. Usalli subuh. Asaka, ayo. Kamu sholat apa, Ma? Ma. Tu. Tu. Sol. Sol. Li. Lagi. Ma tu sholli. Jawab. Usalli. Usalli. Subuh. Terus di mana kamu sholat subuh? Aina. Aina. Kamu sholat subuh? Tu. Tu. Jawab.
Tusalli. Tusalli. Subah. Di masjid, Fil. Fil. Mas. Masjid. Ya, sudah. Ya, sudah.